Okey, Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan selamat sejahtera, selamat tengah hari. Mem Mazia ucapkan kepada semua viewers yang ada bersama dengan Mem Mazia, ya, ada 3 platform yang Mem Mazia guna pada hari ini. Iaitu, adakah anda bersama Mem Mazia di Biskocis Official HQ di FB, ya. Mem Mazia juga berada di Biskocis Official HQ IG, FB dan juga dalam Zoom, ya. Okey. Hai, apa khabar semua geng, tim? Okey, Alhamdulillah, ya, kita bersama pada hari ini awal juga, agak awal juga. Sepatutnya Mem Mazia akan train pukul 12 tepat, insya-Allah. Okey, jadi hari ini apa kita nak sembang hari ini? Ya, ada yang nak beri tajuk lain, ya, nak sembang dengan Mem Mazia hari ini. Ya. Okey, jadi di sini tajuk yang diberi oleh tim Mem Mazia adalah, ya, the law of process. The law of process. Jadi kalau anda ingin berikan tajuk yang rasa-rasa ingin disembang bersama, bolehlah tekskan, ya, komen, dan Mem Mazia akan cuba, ya, tajuk yang anda berikan. Okey. Kita dah live ke? Dah. Oops. Tengok. Okey, Alhamdulillah. Okey, jadi hari ini the law of process. Ya, apa the law of process? Iaitu berkaitan dengan untuk menjadi leader yang lebih baik. Jadi di mana anda bermula? Ya, pada tahap mana anda sekarang dan apa yang anda perlu capai untuk menjadi leader yang lebih baik. Jadi kita compare dengan diri kita sekarang, iaitu take off value sekarang. Okey, di mana tahap kita sekarang? Dia ada 5 tahap untuk the law of process, iaitu dalam leadership. Ya, dalam leadership dia ada tahap 5 tahap proses dalam leadership. Jadi di mana tahap anda sekarang adalah TOV anda dan apa target anda untuk seterusnya. Okey, jadi kita ada di sini, ya. Okey, jadi leadership ini, ya, dibentuk every day, ya, dibentuk setiap hari. Leadership develop setiap hari, bukannya dalam masa sehari. Jadi kalau anda sekarang katakan anda dilantik menjadi leader, jadi bayangkan ini adalah TOV anda dan di manakah tahap anda, dan anda perlu membentuknya. Membentuk leadership anda every day, setiap hari. Bukan, anda tak boleh dapatkan leadership tu dalam masa sehari. Ya, dibentuk setiap hari, ya, dibentuk setiap hari, ya, dan dia tidak terbentuk dalam masa satu hari leadership ini. Jadi bersabar, ya, sabar, trust the process, ya. Proses itu kita ada 5 tahap di sini. Okey, apakah kelima-lima tahap tersebut? Okey, so setakat ini faham? Okey, Alhamdulillah. Ya, hai, Assalamualaikum Muhammad Nazri, ya, bersama dengan saya juga pada hari ini, sama-sama dengan biasa, ya, dalam team, ya, dalam Zoom. Apa khabar semua? Ya, harap sihat sejahtera pada hari ini. Jadi law of process ini leadership tidak dibentuk dalam masa satu hari. Ya, kepimpinan anda tidak dibentuk dan tak boleh terbentuk dalam masa satu hari. Anda nak nak dapatkan leadership itu dalam masa satu hari itu tak mungkin. Ya, tak mungkin. Leadership
ya dibentuk, dibina, di-groom setiap hari. Jadi dia ada 5 tahap leadership. Jadi di manakah tahap anda, dan itu adalah take off value anda, iaitu mana anda nak take off. Ya, tahap yang pertama iaitu tahap di mana saya tak tahu apa yang saya tak tahu. Di sini maknanya anda tak tahu apa-apa pun. Tak tahu dan tak tahu apa yang tak tahu. Ya. Jadi itu adalah tahap yang pertama. Ya, anda mungkin baru nak menceburi sesuatu bidang, dalam semua bidang pun macam tu ya. Anda tak tahu apa yang anda tak tahu. Jadi nak soal pun tak reti, nak apa yang perlu tahu pun tak tahu. Itu adalah pada stage yang pertama, ya. Jadi saya rasa jarang orang berada pada stage yang pertama ini. Sekurang-kurangnya dia tahu sedikit apa ya yang dia tak tahu, ya. Itu stage yang berikutnya. Jadi stage yang pertama ini, ya, anda tak tahu apa yang anda tak tahu. Okey. Jadi kalau anda pada tahap ini, anda tidak akan menjadi leader yang lebih baik sekiranya anda tidak mencari ilmu ataupun tidak bertanya ataupun tidak melihat ataupun tidak memerhati. Ya, sebab kadang-kadang bidang itu baru anda ceburi. Jadi kalau baru anda ceburi, anda tak, of course pada mulanya anda tak tahu apa yang perlu tahu, ya. Jadi mungkin itu adalah bidang yang baru anda ceburi, tapi pada peringkat awal ini anda perlu memerhati ya bagaimana orang lakukan sesuatu, bagaimana orang memimpin, bagaimana orang memberi arahan, ya. Jadi bagaimana membentuk tim dan sebagainya. Ada banyak bidang ya dalam leadership ini, ya. Ada banyak untuk menjadi leader yang lebih baik. Yang pentingnya menjadi lebih baik, bukannya terus menjadi sempurna. Kalau anda tak pada peringkat anda tak tahu apa yang anda tak tahu, ya, anda perlukan masa untuk membina leadership anda, ya. Okey. Jadi anda perlulah memerhati dan juga mempelajari, bertanya untuk menjadi leader yang lebih baik. Yang pentingnya leadership anda hari ini adalah lebih baik dari semalam, ya. Esok diharap lebih baik daripada hari ini. Itu yang penting. Bukannya terus nak menjadi tahap yang kelima, ya. Tahap dia adalah satu proses, ya. You have to trust the process. Ya, leadership ini tidak terbina dalam masa satu hari. Dia develop hari ke hari. Jadi sebab dia ada banyak bidang, banyak strategi, banyak kemahiran yang perlu dikuasai. Tapi anda perlu trust the process. Anda akan menjadi lebih baik. Yang pentingnya esok lebih baik pada hari ini. Okey, itu tahap yang pertama. Ya, tahap yang kedua, anda tahu apa yang perlu anda tahu, ya. Anda tahu apa yang perlu anda tahu. Peringkat yang kedua, ya, tahap yang kedua. Anda tahu apa yang perlu anda tahu. Pada peringkat pertama tu anda tak tahu, tak tahu. Ya, tak tahu apa yang anda tak tahu pun anda tak tahu apa yang anda tak tahu. Tapi peringkat yang kedua ini sekurang-kurangnya anda tahu apa yang perlu anda tahu. Contohnya macam untuk menjadi leader yang lebih baik, ya, anda perlu tahu ada 5 tahap. Jadi 5 tahap tu apa dia? Jadi sekurang-kurangnya anda tahu apa yang anda perlu tahu. Itu dalam satu aspek lah, the law of process. Ada lagi sebelum ini Mazia kupas the law of empowerment. The law of empowerment dan sebagainya.
Hai, diharap semua tim masih lagi bersama Memazia. Ya. Terima kasih beri respon. Okey. Kita teruskan boleh? Boleh. Okey, yang pasal yang kedua tadi, anda tahu apa yang perlu anda tahu. Jadi itu adalah yang mana anda akan mencari, ya, anda boleh mencari maklumat, ya, anda boleh belajar, berguru, ya, dan juga boleh, ya, bertanya, ya, boleh memerhati, ya, bagaimana untuk melaksanakan sesuatu. Jadi apa yang dikatakan contohnya hari inilah the law of process ada 5 tahap. Jadi anda perlu tahu, ya, anda perlu tahu apakah 5 proses itu. Iaitu contohnya itu adalah tahap yang kedua. Jadi ini akan membantu anda untuk grow dalam leadership. Ya. Jadi anda boleh sama ada boleh buat pembacaan dalam buku, ya, dalam internet, ya, anda boleh join grup-grup, ya, grup-grup leadership, ya, boleh join kelas Memazia. Okey. Jadi ini tahap yang kedua. Jadi yang ini agak bagus kiranya, tapi anda hendaklah ada mempunyai ya, menanam sikap pembelajaran sepanjang hayat. Jadi tak kira di mana anda perlu belajar, ya, mendapatkan ilmu dan kemahiran, terutamanya bidang yang anda ceburi. Ya, sebab kalau ilmu itu, ya, seluas lautan, ya, yang boleh kita capai hanyalah, ya, kalau kita celup jari kita ke dalam air, itu adalah ilmu, dan kita angkat, itu dah ilmu yang, ya, mampu kita peroleh, hanya setitis saja. So sebaiknya adalah anda mendalami ataupun mencari ilmu yang berkaitan dengan bidang anda. Jadi sebab katakan nak jadi doktor, so cari ilmu bahagian kedoktoran. Ya kan, nak jadi engineer, cari ilmu dalam bidang engineering. Jadi kalau anda doktor, cari ilmu bahagian apa tu? Anda doktor nak cari ilmu bahagian engineering, itu anda tidak fokus. Jadi begitu juga dengan leadership, ya. Leadership, anda nak menjadi leader, fokus untuk menjadi leader. Ya, cari ilmu menjadi tak salah. Ya, tak salah kita cari ilmu dalam semua bidang, tapi adalah lebih baik anda fokus dan anda master dalam sesuatu bidang itu. Ya, di samping bidang-bidang yang lain itu mungkin, ya, setelah anda mahir dalam bidang yang anda ceburi, bolehlah anda ya, ceburi di bidang-bidang lain. Okey, tapi sebaiknya anda fokus pada bidang yang anda ingin ceburi. Okey, hai tim. Masih okey? Okey. So, boleh kita teruskan, boleh? Okey, alhamdulillah. Ya. Okey, so anda tahu di mana tahap anda supaya anda esok lebih baik daripada hari ini. Hai Nurul Atika, hai Azrin Fasiha, hai. Yang lain, hai. Jadi yang baru join, terima kasih kepada semua. Okey. So kalau anda tahu tahap anda, jadi anda boleh aim untuk tahap yang seterusnya. Sebab kalau anda berada di tahap 1, untuk terus mencapai tahap yang kelima itu agak mustahil. Ya, sebab yang pertama itu, tahap yang pertama, sekiranya anda baru ceburi bidang tersebut, of course lah anda tak tahu apa yang anda tak tahu. Okey, itu tahap yang pertama. Tahap yang kedua anda tahu apa yang anda tak tahu. Anda tahu apa yang perlu anda tahu. Anda tahu apa yang perlu anda tahu. Itu tahap 2. Jadi kalau ada tahap 1, jadi anda perlu membuat pemerhatian untuk berada di tahap
Ya, menjadi semakin baik setiap hari. Sebab leadership ini tidak dibentuk dalam masa satu hari. Dia didevelop setiap hari. Ya, dia kena trust the process, ikut proses. Ya, jadi itu adalah tahap yang kedua. Okey, tahap yang ketiga adalah saya tahu apa yang saya tak tahu. Okey? Saya tahu apa yang saya tak tahu. Jadi yang pertama tadi, saya tak tahu apa yang saya tak tahu. Ya, tak tahu. Yang kedua, tahu apa yang perlu tahu. Ya, dan yang ketiga adalah kita tahu apa yang kita tidak tahu. Jadi yang ini, kalau kita tahu apa yang kita tak tahu, kita akan belajar. Ya, ini penting kalau untuk kita membina leadership. Jadi kita kena belajar. Ya, lebih baik berguru. Ya, lebih baik berguru, iaitu anda berguru ini anda bertanya. Ya, ada orang yang anda boleh bertanya. Jadi anda tanya. Kalau anda tak tahu, anda tanya. Sebab itu adalah yang paling cepat untuk belajar. Ya, kalau anda belajar, anda membuat pembacaan sendiri, mungkin dalam masa, katakanlah, dalam masa 2-3 hari baru anda faham. Tapi kalau anda diajar ataupun berguru, mungkin dalam masa setengah jam anda telah pun menguasai. Sebab bila anda tak tahu, anda terus bertanya dan itu boleh, jawapannya boleh dapat, ya, terus. Ya, jadi anda soal, guru anda menjawab, dan kalau masih tak faham, terus boleh bertanya. Jadi fasa yang ketiga adalah anda tahu apa yang anda tidak tahu. Jadi ini senang. Kalau anda tahu apa yang anda tidak tahu, anda boleh cari, ya, boleh cari maklumat itu. Tapi kalau anda tak tahu apa yang anda tak tahu, nak cari apa, ya, nak tanya apa, nak belajar apa pun tak tahu. Ini fasa yang ketiga. Jadi di manakah anda? Ya. Jadi adalah lebih baik berada di fasa 3 daripada berada di fasa pertama. Tetapi ia memerlukan proses yang ini, ya. Setiap hari belajar sedikit. Jadi lama-lama anda tahu apa yang anda tak tahu. Ya. Jadi mungkin disebut kata the law of process. Bila disebut the law of process, anda tahu itu anda tak tahu. Jadi dari situ anda boleh cari dan anda boleh ikuti kelas-kelas, ya, mungkin secara percuma macam ini, ya, untuk tahu apakah tahap anda, ya, the law of process. Dan kita mesti dalam masa yang sama, kita mesti trust the process, ya, bersabar. Tak boleh terus nak menjadi seorang leader yang tahap kelima terus. Okey, jadi ini boleh, kalau anda tahu apa yang anda tak tahu, anda boleh buat pemerhatian, boleh berguru, boleh mencari maklumat dan sebagainya, ya. Membina kemahiran setiap hari, ya, dengan amalkan apa yang anda dapat, ya. Bila anda tahu apa yang anda tak tahu, anda cari, dan bila anda tahu, anda terus amalkan. Okey, fasa yang keempat. Okey, anda tahu dan berkembang dan dia menunjukkan hasil, ya. Anda tahu dan dia berkembang dan anda telah menunjukkan hasil. Itu fasa yang keempat. Jadi di sini anda menjadi leader yang lebih baik, ya. Jadi anda tahu dan anda tahu dia berkembang, ya. Anda tahu dan dia berkembang dan dia telah menunjukkan hasil, ya, hasil daripada apa-apa proses
ya, tak kira leadership ataupun yang ilmu-ilmu yang lain, ya. Okey. Okey. Jadi di sini ya, leadership ini bukannya satu yang boleh magic, ya. Hari ini menjadi ketua terus menjadi ketua tahap 5. Jadi dia perlu proses. Jadi dia adalah satu perjalanan yang panjang, ya. Apabila anda implementkan apa yang anda pelajari, mungkin kegagalan, dan anda cuba, ya, perbaiki, membuat penambahbaikan dalam proses, dan ya, membangun dan juga mengulangi apa yang baik dan memperbaiki apa yang kurang, dan seterusnya membuat penambahbaikan supaya menjadi lebih baik, ya. Jadi kena fokus, ya, fokus kepada matlamat anda. Jadi fokus itu adalah, ya, kita fokus pada matlamat kita, dan kita akan menjadi lebih baik setiap hari. Hai Afifah, hai. Assalamualaikum. Hai. Okey, so kita pada tahap yang keempat, ya. Anda tahu, dan anda tahu dia sedang berkembang dan telah menunjukkan hasil. Itu fasa yang keempat. Jadi di sini anda telah pun melepasi tahap di mana anda tahu apa yang anda tak tahu. Jadi bila anda tahu apa yang anda tak tahu, anda akan mencari maklumat, ya. Setelah mencari maklumat, anda akan amalkan, ya, apply dalam leadership anda. Kemudian, ya, anda akan berada pada tahap yang keempat di mana anda tahu, ya, dan dia sedang berkembang dan telah sedang menunjukkan hasil. Itu fasa yang keempat. Ini adalah law of process. Dan yang kelima adalah fasa yang kelima adalah anda buat aja. Anda buat sebab anda berdasarkan apa yang anda tahu. Ya, anda buat berdasarkan apa anda tahu. Jadi untuk berada pada tahap ini, anda perlulah mempunyai ilmu yang banyak, ya. Jadi dalam proses daripada tahap 1 ke tahap 2, tahap 2 ke tahap 3, tahap 3 ke tahap 4, ya. Di mana anda telah pun, ya, tahu, dan dia berkembang dan dia telah menunjukkan hasil, dan selepas itu anda, ya, apabila semua kemahiran, semua maklumat anda telah perolehi, anda semua petik jari saja anda dah boleh lakukan, ya. Petik jari saja, sebab semuanya anda telah kuasai, iaitu dari segi ilmu, dari segi kemahiran, dari segi attitude, ya. Leadership ini bukan hanya ilmu saja. Dia perlu diamalkan, dan juga bagaimana dengan attitude anda juga perlu dibentuk, ya, attitude yang positif dan sebagainya. Jadi pada tahap 5 inilah, ya, anda just buat apa yang anda tahu, ya. Simply buat aja, sebab anda telah menguasai ilmu dalam bidang, terutama kalau dalam bidang leadership, kalau bidang lain pun sama juga prosesnya. The law of process, dia ada 5 tahap, ya. Di mana kalau anda telah menguasai ilmu, menguasai kemahiran, menguasai attitude, sikap dan sebagainya, pada tahap 5 ini anda just buat je apa yang anda tahu. Jadi anda lebih yakin, anda lebih berketerampilan, anda, ya, akan menunjukkan result yang sangat bagus, ya. Jadi leadership ini tidak diperolehi dalam masa 1 hari saja, tetapi dia adalah diperolehi setiap hari sehingga anda menjadi
leader yang lebih baik. Jadi lebih baik daripada sebelumnya. Okey, ada soalan ya dari viewers ataupun dari tim ya. Okey, so soalannya, apa yang perlu dipelajari? Apa yang perlu dipelajari, diubah untuk menjadi leader yang lebih baik? Okey. Jadi untuk dipelajari, apa yang perlu dipelajari untuk menjadi leader yang lebih baik? Okey, untuk menjadi leader yang lebih baik, apa yang perlu anda pelajari adalah bagaimana untuk mempengaruhi, ya, sebab leader dia perlu mempengaruhi orang lain. Jadi bagaimana nak mempengaruhi orang. Jadi anda kena belajar bagaimana nak mempengaruhi seseorang. Ya, bagaimana nak mempengaruhi seseorang, anda kena kenali diri dan anda juga kena kenali kumpulan. Dan apa yang perlu diubah, ya, macam tadilah anda perlu tahu apa yang anda perlu tahu, ya. Anda tahu apa yang anda tak tahu, anda perlu tahu apa yang perlu anda tahu dan sebagainya, ya, untuk menjadi lebih baik. Ya, jadi kalau dalam bidang leadership ini, ya, yang pentingnya anda dapat menguasai orang lain. Anda dapat mempengaruhi orang lain. Jadi cara bagaimana anda mempengaruhi orang lain, jadi itu adalah yang perlu anda belajar. Perlu anda perhatikan, ya, perlu anda, setelah anda belajar, anda perhatikan, anda dapat, anda cuba amalkan, ya, dan untuk mendapatkan perubahan. Jadi anda juga ini mengambil masa, ya. It's not dalam satu hari, ya. Dia tidak boleh dikuasai dalam masa satu hari, ya. Ya, anda kena perlu buat hari demi hari, ya. Day in and day out, anda kena perlu kuasai dan mahirkan diri untuk anda menjadi seorang leader. Tapi kata kuncinya anda, apa yang perlu anda belajar adalah tentang bagaimana untuk mempengaruhi ataupun membuat orang ikut anda, ya. Sebab untuk meramaikan pengikut, bagaimana anda dapat mempengaruhi ataupun dapat membuatkan, ya, anda dipatuhi dengan sebaik-baiknya, dipatuhi dengan rela hati, ya. Itu adalah leader yang baik. Itu anda follow dengan rela hati, bukannya secara paksaan. Jadi itulah anda yang perlu pelajari dan anda kena ubah dari, contohnya dalam proses, anda kena ubah dari satu tahap ke tahap yang berikutnya. Ya, pada hari ini kita kupas, ya, ada 5 tahap dalam the law of process, ya, untuk menjadi leader yang lebih baik. Jadi di sini, ya, dia dapat dirumuskan bahawa anda perlu trust the process, ya. Dia tidak boleh dapat dalam masa satu hari. Ya, dia day in dan day out, ya. Dia adalah satu proses yang panjang, ya. Jadi sebab kemahiran itu tidak boleh diperolehi dalam masa satu hari. Tidak mungkin diperolehi dalam masa satu hari. Sebab dia mempunyai aspek yang sangat luas, ya. Ada strateginya, ada, ya, teknikalnya dan sebagainya. Ada kemahiran-kemahiran tertentu jadi untuk mempengaruhi orang lain.
Dan ini bergantung kepada dari aspek ketua, leader dan juga pengikut. Bagaimana pengikut yang anda attract, ya, the law of attraction nanti. Okey. Okey, boleh-boleh. Ya, ada soalan? Ada soalan lagi? Ya, kita tengok ada kalau sekiranya ada soalan. Okey, bagaimana soalannya bagaimana nak tahu apa yang kita tak tahu? Bagaimana nak tahu apa yang kita tak tahu? Jadi nak tahu apa yang kita tak tahu, biasanya ya katakan hari ini ya kita anda bersama saya the law of process. Jadi bila the law of process anda tak pernah dengar the law of process, maka itu baru anda tahu anda tak tahu the law of process. Jadi kalau itu melalui anda bergaul, anda menjadi leader, jadi pengalaman setiap hari ya, anda dapatkan data-data, anda buat pemerhatian dari situ, ya, anda akan tahu apa yang anda tak tahu. Ya, contohnya hari ini sekiranya Memazia sebut the law of process, adakah anda tahu? Jadi kalau anda tak tahu, maka itulah ya yang bagaimana anda tak tahu the law of process. Ya, sebab mungkin anda terjumpa ataupun anda ya mencari ilmu, anda Google, anda search dan dari situlah ya anda tahu apa yang anda tak tahu. Itu adalah fasa yang ketiga. Okey. Jadi kalau tak tahu, cari, dia akan jadi tahu, dan anda akan, bila anda dah tahu, anda akan berkembang menjadi leader yang lebih baik, dan dia akan menunjukkan hasil. Itu adalah fasa yang keempat, selepas anda tahu apa yang anda tak tahu. Okey, itu adalah the law of process yang kita kupas pada hari ini. Jadi Memazia akan cuba, ya, sebelum ini Memazia telah kupas the law of empowerment, kemudian the law of attraction. The law of attraction, ya. Jadi itu adalah technical. Hai. Terima kasih bersama dengan Memazia yang walaupun baru masuk, alhamdulillah, ya. Jadi sekurang-kurangnya anda kalau tengok tajuk, ya, the law of process, kalau anda ya tak tahu, maka itu adalah anda berada di fasa yang ketiga. Kalau anda masuk sekarang ini, ya, anda tengok tajuk, ya, maka kalau tak tahu, itu anda berada dalam fasa ketiga. Jadi kalau katakanlah anda tahu, ya, bila Memazia the law of process, anda dah tahu the law of process, maka itu anda berada di tahap yang keempat. Itu adalah contoh, ya. Jadi bila anda dah tahu itu, jadi alhamdulillah, jadi itu adalah anda berada di tahap fasa yang keempat. Jadi fasa yang kelima, anda dah tahu semua dan anda buat menjadi leader, seorang leader yang baik, dan teruskan menjadi leader yang baik, dan anda just buat apa yang anda tahu dan mendapatkan hasil yang terbaik. Jadi itulah, ya, proses, the law of process, ya. Kalau yang paling rendah adalah anda tak tahu apa yang anda tak tahu, sebabnya mungkin anda tidak menceburi bidang tersebut. Jadi anda tak kisah tentang bidang tersebut. Mungkin itu anda berada pada tahap
Yang paling tahap yang pertama iaitu anda tak tahu apa yang anda tak tahu. Itu mungkin anda anda baru ceburi bidang yang baru. Jadi mungkin itu anda akan alami, anda tak tahu apa yang anda tak tahu. Okey. Kemudian fasa yang kedua, anda tahu apa yang anda perlu tahu. Ya. Anda tahu apa yang perlu anda tahu. Jadi anda akan mencari maklumat-maklumat tersebut. Dan fasa ketiga, anda tahu apa yang anda tak tahu. Ya. Yang perlu tahu tu fasa yang kedua. Anda tahu apa yang anda tak tahu. Ya. Itu mungkin dalam pencarian anda, ya, macam ini bila masuk tu memang sebut kalau anda tak tahu, itu adalah anda kalau anda tak tahu the law of process, itu ada berada di fasa yang ketiga. Tapi selepas anda tahu, ya, anda gunakan, itu akan menjadi fasa yang keempat. Dan seterusnya apabila anda sudah pun menguasai semua dalam bidang dalam bidang leadership, anda just secara automatik atau secara natural anda akan applykan dalam tindakan anda setiap hari dan anda menjadi seorang yang leader yang baik. Okey, jadi ada soalan lagi, tim? Ada soalan lagi, tim? Okey, apa yang anda perlu lakukan untuk improve, ya, your leadership? Apa yang perlu anda buat untuk improve your leadership? Satunya, ya, untuk improve, satunya anda perlu ingin menjadi leader. Ya, perlu ingin menjadi leader dan anda perlu, ya, mencari ilmu dan kemahiran setiap hari. Ya. Jadi kalau anda tak ingin jadi leader, agak sukar untuk anda menjadi leader yang baik. Ya, jadi kalau menjadi leader ini, anda perlu mahu jadi ketua, mahu mempengaruhi pengikut. Ya. Jadi itu yang pertama. Yang kedua, daripada situ anda perlulah belajar tentang bagaimana untuk menguasai pengikut, ya, untuk membuatkan orang ikut kita, membuatkan orang secara sukarela ikut kita. Jadi perlulah dapatkan kemahiran-kemahiran yang berkaitan, ya, bagaimana nak suruh orang ikut kita. Jadi tak perlu takut. Satunya adalah perlukan keberanian. Ya, kena berani. Ya, kena berani, kena setia. Ya, attitude-nya bagus. Ya, kena setia, kena berani, kena ikhlas. Ya, kena amanah dalam menjalankan tugas dan tanggungjawab sebagai seorang ketua. Okey, so harap anda semua dapat sesuatu daripada sembang Maimaziah pada tengah hari ini. Ya, semoga mendapat manfaat. Ya, jadi sebelum Maimaziah undur diri, ya, Maimaziah ingin mohon ampun dan maaf sekiranya ada terkasar bahasa, tersilap bicara, tidak sedap mata memandang, tidak sedap telinga mendengar. Mohon ampun dan maaf, ya, yang baik itu datang dari Allah dan yang tidak baik itu datang dari Maimaziah sendiri. Jadi harap memberi manfaat atas perkongsian pada hari ini, ya, kerana sebaik-baik manusia adalah manusia yang memberikan manfaat kepada orang lain. Jadi sekian, wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Seperti biasa, sebelum kita berpisah, dengarlah jingle daripada Bisco Cheese. Bye.
cheese.